Assalamualaikum. Hari ini kita nak unboxing satu produk pada Suntour. Bukan jam, tapi Suntour Wing. Suntour Wing ni merupakan headphone bone conduction. Tapi hari ini kita nak unboxing saja sebab saya nak kena try dulu baru saya boleh bagi review penuh mengenai produk ni. Saya memang dah lama nak tunggu satu produk yang saya boleh guna untuk lari dan juga rutin kerja harian saya. Jadi Suntour Race ni, Suntour Race pula. Suntour Wing ni antara satu produk yang saya nantikan. Jom kita unboxing dahulu. Jangan terkejut, mungkin akan datang akan ada lagi produk yang macam ni daripada Suntour. Jadi kita tunggu dan lihat. Bukan sahaja jam, produk macam ni pun sudah ada. Ada tulisan Suntour di hadapan. Kemudian mari kita buka. Design for adventure since 1936. Macam biasa, ada dokumen yang saya pasti tak ramai nak baca, tapi packaging dia serius menarik. Kemudian kita ada, wow, ni earplug, ni kabel untuk charge, ada lagi, ada storage bag, ada kemasan dekat sini, nampak adventure start here. Kemudian headphone dia sendirilah. Ini dia punya charging dock. Kalau bateri habis, boleh letak dekat sini untuk charge. So menarik, dia datang dalam macam ni punya unit. Ini dia punya charging port. Ini charging dock dia. Suntour Wing power bank. So nak charge, kita letak saja dekat dia punya docking atau power bank ni. Fuh, high tech. Ada lampu lah. Kita cuba pair dekat telefon. Buka aplikasi Suntour. Nampak skrin terang pula. Dekat sini ada headphone. Press the plus button on the headphone. Okay, plus button. Oh, kena buka setting telefon. Welcome to Suntour Wing. Okay, start. Dia menarik, dia ada head movement control. Benda ni nanti saya akan simulasi dan tunjuk demo cara penggunaan. Hari ni hanya unboxing saja. Saya nak try dulu baru boleh cakap atau boleh share dekat anda semua. Jadi itu saja untuk unboxing.
Jangan teracun dulu. Tapi kalau nak beli pun tak ada hal, boleh pergi kedai beli. Tapi untuk technical detail atau technical review, tunggu video daripada saya dalam masa terdekat. Okay, saya nak sambung kerja, nak pakai ni untuk meeting. Kita jumpa lagi dalam video akan datang. Assalamualaikum. Bye-bye.